Azanatan tu baca lirik pun tak nampak menang. Pasal apa? Suara Tuhan bagi. Sebab tu orang yang sebut tadi, lepas tu kita pergi Quran, tengok imam. Alhamdulillah rabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Dengar sedap tak? Tengok siapa baca. Contoh dia lah. Ini kalau Allahu Akbar. Kita belakang tengok Allah. Macam bila ni, kalau majlis ni cantik tapi bilanya tak bagus. Pegang mic bunyi macam Formula 1 Sepang. Nampak tukar dia pi orang lain. Tu. Apa tak sedar? Bayar duit bilal kedekut 400 bulan. Bayar lebih. Oh nak panggil imam sedap-sedap. Allahu Akbar. Bayar 2000. Weh. Penat terkeluar lidah. Bayar 200. Cuih. Wah. Bukan kata ustaz tu gila duit. Apa fikirlah. Apa ingat senang ke suara tu yang bagi. Apa bantulah dia. Ini Pak Imam naik kancin. Kadang-kadang naik kereta opel. Kadang-kadang enjin tak bunyi kereta berjalan. Sebab orang tolak. Ya. Celaka apa imam bunyi. Nampak tak? Tengok pakai Camry. Apa dengki ke ngalah dia pakai Camry? Dia ustaz bagilah dia senang tak apa. Aku tak banyak, aku pakai Merc je. Kata kecil-kecil je C200 compressor. Alphard sebiji ni insyaAllah B170 tengah on the way nak mari ni. Dia orang bagi. Dia tu ustaz, pakai ustaz, kita bayar ustaz. Alhamdulillah. Apa salahnya kaya salah? Contohlah. Bukan dia mengharap, memang tak boleh harap. Nampaklah. Nak cerita benda ni tuan-tuan, ada majlis Perak, bang, budak lari tu. Subuh, cuti sekolah, kawan kita hantar balik kampung di Perak, di belah kampung. Budak-budak ni kat bandar, hari cuti sekolah pergi masjid. Tu, tuan kata hampa nak jadi alim pi kat Pekan Besar. Tu banyaklah menjaga agama. Kat kampung tak ada, tak hidup. Orang kata, dulu nak punya pi kampung. Banyak karut lah ke Pekan pula bagus. Kat kampung pula orang tak mengaji. Yang mengajak tu pun pek mata macam Superman. Kita buka kitab. Kitab menentang pa ni. Buka kitab menakahat. Adapun nikah ni benar sonok. Yang datang semua dah menikah habis. Tua-tua dah. Menopause dah. Mari. Adapun bagi orang perempuan haid. Datang haid ni. Mana dah haid dah. Semua datang bakar-bakar jenazah belaka. Contoh dia. Ceritalah. Apa ini macam ni? Bukan pasal apa sekali-sekala. Dan tuan. Budak tu dengar pi masjid. Azan pukul 6, dia pi 5:50. 5:55 naik geret. Saya nak sampai tengah-tengah jalan tu, Bilal bang. Budak tu naik geret. Lekeh bapak imam ni. Aku jadi imam lah bro, 8 tahun 1998 to 2006, gaji 900, tolak kereta, tolak rumah, tak ada apa, tolak kereta atau bulldozer tinggal 300. Anak aku nak makan KFC pun aku bohong anak aku, jangan makan Amerika punya. Ya kok anak pun bodoh waktu tu, caya cakap bapak pasal duit tak ada.
Tuan-tuan, saya nak cerita, nak bagi tahu orang jadi imam tuan-tuan, tak nak pangkat lah. Tak naik, tuan-tuan kena naik matabak dia orang. Betul budak-budak ni batu AJK macam Masjid Taqwa ni, macam mana? Masjid At-Taqwa ni Masya Allah jadi sumber reference kepada masjid-masjid yang lain. Budak-budak, budak main masjid jangan larang buat tempat khas permainan kanak-kanak di masjid. Ni beli indui, buayan, cungkit-cungkit, jangan bilang imam lagi main. Tengah lu kau tu ayam, kau tahu.